Spray. Tunjuk sikit gambar. Minyak break. Dulu dia. One plus silicone spray. Kegunaan yang color mati. Yang color mati pula. Apa hal? Oi. Tak nak demo lah. Spray je. Spray je macam biasa. Mana yang tak kena tu bagi kena. Siapa nak free main datang demo. Untung orang ni. Lawa baju. Baju pun lawa. Belakang tengok belakang. Biar selama beberapa saat. Ya, lap ke. Boleh beli ni. Saya nak balik. Dulu. Okay, dia mula kilat.